Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selepas itu isu yang menjadi bincangan hangat di media sosial tentang penyuruh pemikiran aktivisme di kalangan masyarakat, iaitu tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Pemikiran aktivisme ini diambil daripada bahasa Yunani, iaitu ethos, yang bermaksud tanpa Tuhan. Antara dakwah aktivisme yang masyhur ialah mendakwa Tuhan seluruh agama tidak dapat dicapai melalui lima panca indera, iaitu tidak dapat dilihat, disentuh, didengari, dihidu dan dirasai. Oleh itu, mereka berpendapat bahawa Tuhan itu tidak wujud melainkan khayalan yang direka semata-mata. Disebabkan Malaysia mempunyai pelbagai rakyat yang berbilang bangsa, kaum dan agama, kepercayaan kepada Tuhan dijadikan sebagai prinsip rukun negara yang pertama. Hal ini kerana rukun pertama ini dapat membentuk rakyat berdaulat sekaligus bersatu padu antara satu sama lain. Tidak dinafikan bahawa masyarakat kita ada yang terpengaruh dengan pemikiran aktivisme yang disebabkan kurang didikan agama dalam diri mereka. Namun begitu, menurut pandangan Islam, mempercayai kewujudan Tuhan yang Allah Subhanahu Wa Taala adalah wajib. Jelaslah bahawa orang Islam yang beriman perlulah mempercayai kewujudan Tuhan. Begitu juga kepada agama-agama lain yang mempunyai kepercayaan kepada Tuhan mereka. Tambahan pula, rukun negara yang pertama amat berkait dengan isu semasa kita pada hari ini, iaitu Tuhan dan sifat kewujudannya. Kepercayaan kepada Tuhan dapat dimasukkan sebagai bangsa dan negara yang telah diwujudkan atas kepercayaan yang kukuh kepada Tuhan. Justeru itu, ketiadaan agama boleh meruntuhkan kepribadian seseorang dan merosakkan bangsa dan negara. Aliran pemikiran falsafah yang saya boleh kaitkan dengan isu semasa yang kami pilih adalah metafizik. Apa itu metafizik? Metafizik merupakan salah satu bidang yang tertua dalam bahagian falsafah ini dan merupakan di dalam bahagian falsafah teoretikal. Meta merupakan perkataan Yunani yang membawa maksud di sebalik, dan fizik pula adalah alam zahir. Oleh itu, metafizik boleh ditafsirkan sebagai satu ilmu yang membicarakan mengenai perkara-perkara yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Pada dasarnya, metafizik merupakan cabang ilmu falsafah yang berkisar mengenai persoalan tauhid atau ilmu ketuhanan. Selaras dengan kehendak FPK, iaitu falsafah pendidikan kebangsaan, yang ingin menghasilkan insan yang seimbang dan harmonis tanpa mengira kepada jenis agama yang dianuti oleh rakyatnya. FPK juga dirangka dengan selaras dengan elemen yang terdapat di dalam rukun negara, iaitu setiap rakyat mestilah mempercayai kepada wujudnya Tuhan sejajar dengan fitrah manusia. Antara lain yang saya boleh kaitkan ialah teori idealisme. Ia juga mengetengahkan aspek hakikat realiti yang membincangkan tentang sifat-sifat realiti supaya melaluinya sesuatu kesempurnaan itu dapat dicapai sepenuhnya. Jadi, sebagai pengikut atau umat Islam, kita wajib percaya dan beriman kepada kewujudan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pencipta sekalian alam. Elemen komunikasi yang pertama ialah interaksi sosial. Interaksi sosial adalah satu hubungan antara dua atau lebih individu manusia, di mana kelakuan individu yang satu mempengaruhi, mengubah dan memperbaiki kelakuan individu yang lain. Yang kedua adalah kognisi sosial,
iaitu yang didefinisikan sebagai kemampuan untuk memahami dan menafsir intensi dan emosi orang lain serta memberi reaksi terhadap sinyal-sinyal itu secara adaptif. Yang ketiga ialah pragmatis. Pragmatis ialah bagaimana bahasa digunakan dalam hubungan antar manusia secara berakuan, iaitu dilihat pada tujuan dan maksud. Manakala elemen-elemen tanggungjawab sosial pula ialah, pertama, tanggungjawab sosial korporat, iaitu etika organisasi untuk mengurangkan kesan negatif terhadap alam sekitar dan masyarakat. Yang kedua adalah tanggungjawab sosial persekitaran, iaitu merujuk kepada berbagai program atau rancangan yang digunakan oleh syarikat untuk memelihara atau melindungi alam sekitar secara keseluruhan dan generasi yang akan datang. Sebagai contoh, dalam hal ini pemikiran ateism adalah satu perkara yang akan mengundang krisis kepada setiap agama di Malaysia. Ini kerana ia akan menimbulkan isu perdebatan sekaligus ia akan membawa kepada perbalahan kaum. Justru bagi menangani isu ini, menjadi tanggungjawab setiap masyarakat untuk menjaga isu ini daripada berlaku. Pada pandangan saya, ateis ini memberikan kesan negatif kepada masyarakat. Sebelum saya menguraskan kesan-kesan tersebut, kita perlu mengenal pasti punca menyebabkan seseorang individu itu menjadi ateis. Ada dua punca yang ingin saya ulaskan. Punca yang pertama adalah kurangnya perhatian tentang agama dan juga rukun negara. Hal ini bukan hanya berlaku pada masyarakat yang beragama Islam, malah ia juga berlaku pada masyarakat agama lain yang mana perhatian agama itu kurang terapkan dalam setiap individu secara rohani. Terdapat dalam kalangan remaja yang punya ibu bapa yang kurang memberikan perhatian dan didikan mengenai agama mereka. Justeru, perkara ini membawa kepada kelahiran masyarakat yang membina pemikiran dan pemahaman mereka sendiri seperti ateis. Punca yang kedua adalah pengaruh persekitaran dan rakan sebaya. Seperti mana yang kita sedia maklum, dengan adanya teknologi masa kini, menjadi salah satu punca menyebabkan seseorang individu itu menjadi ateis. Mereka mudah menerima maklumat dan terpengaruh dengan anasi-anasi luar. Seterusnya, saya akan menyatakan dua kesan etis ini kepada masyarakat. Pertama, memberikan kekeliruan kepada masyarakat. Ini boleh menyebabkan masyarakat terjerumus ke arah pemikiran yang salah. Seperti mereka akan mempersoalkan tentang agama dan kewujudan Tuhan. Kesan yang kedua adalah kepada institusi perlembagaan negara akan tergugat. Golongan ini akan mencabar kedudukan pelbagai agama yang akan menyebabkan berlakunya krisis agama. Pendapat saya tentang cabaran isu tersebut ialah remaja zaman sekarang kurang penghayatan rukun negara dalam diri masing-masing. Oleh sebab itulah timbulnya masalah-masalah yang tidak diingini. Mereka hanya menganggap rukun negara sebagai pengetahuan am sahaja. Malah, mereka hanya tahu melafaz di bibir sahaja tanpa memahami dan menghayati maksud rukun negara tersebut. Lebih utama lagi, apabila kalangan remaja merupakan penggerak kepada generasi akan datang. Pada pendapat saya tentang cadangan untuk menangani isu tersebut ialah kerajaan perlulah mengambil berat perkara ini dengan menganjurkan lebih banyak program kesedaran terhadap kepentingan rukun negara. Seterusnya, mewujudkan lebih banyak lagi subjek yang mempunyai unsur patriotisme agar penghayatan prinsip rukun negara dapat diterapkan dalam kalangan remaja. Akhir sekali, harapan kami sama-sama selaku belia negara mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat seiring dengan prinsip rukun negara.